Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du Alhamdulillah bersyukur kita kehadar Allah SWT Dengan izinnya Kita akan menghuraikan uh, Isi kandungan kitab Al-Miftah Fi Akamin Nikah Okey Yang disusun oleh 5 uh, lima orang pensyarah Fakulti Pengajian Kontemporari Islam Ustaz Jamaluddin bin Hashim Ustazah Siti Kharijah Ismail Ustaz Zulkifli bin Muhammad Ustazah Sharifah Nur Madiha Syed Hussein dan Ustaz Unku Muhammad Tajuddin Unku Ali Ok, mula-mula kita pergi kepada Al-Wahdatu Al-Ula Okey, al-wahdatu ula ta'rifun nikahi wa masyru'iyatuhu. Ta'rif nikah dan pensyariatan nikah. Okey. Pertama tentang makanatul usratil fi Islam itu tentang kedudukan keluarga dalam Islam. Okey, ini apakah uh, tentang maksudnya bagaimanakah kedudukan ataupun status keluarga dalam Islam? keluarga, institusi keluarga dalam Islam. Macam manakah kedudukannya dalam Islam tersebut? Okey, dia kata idza kana al-fardu huwa al al-asasiyatu al fi bina' al-mujtama'i fa inna al-usrata hiya khaliyah hayyatu fi kiyanihi. Dia kata jika lah sekiranya al-fardu, al-fardu ni maksudnya seseorang, seseorang individu. Dia kata jika lah seorang individu itu, itu seorang manusia itu, ia merupakan labinah, maksudnya batu asas batu asas untuk membina masyarakat. Nah, kerana masyarakat ni kita tahu satu jumlah manusia yang ramai. Jadi untuk nak membentuk satu jumlah yang ramai tersebut, dia kena mengandungi dalamnya setiap manusia lah. Nah, manusia, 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 manusia. Jadi bila ramai, jadilah satu masyarakat yang besar. Okey. dia kata jika sekiranya individu itu merupakan batu asas bagi pembinaan satu masyarakat, maka dia kata usrata hiya khaliyatu fik hi. maka keluarga merupakan satu sel yang hidup dalam nak membina satu masyarakat nah, jadi keluarga ini adalah satu sel yang hidup satu sel satu satu institusi lah kita kata dengan bahasa yang mudah satu institusi yang kecil untuk nak membentuk masyarakat tersebut Bukan. untuk nak membiakkan untuk nak membesarkan masyarakat tersebut maka kena dibina satu keluarga. Jadi kerana daripada keluarga tersebut daripada keluarga itu akan melahirkan zuriat. Bila ramai jadi semakin membesarlah masyarakat tersebut. Maka hmm. fardu juz'un minal usrah. Maka individu itu merupakan satu bahagian daripada keluarga. Yakhu zu khasa'isahul ula minha. Ha, di mana individu tersebut dia mengambil ciri-ciri ha, sifat, tabiat perangai yang mula-mulanya itu dia ambil daripada keluarganya ha, Macam mana anak tersebut dia bersikap perangai itu dia mengambil daripada institusi keluarga dia Dia tengok macam mana mak ayah dia ha, bertindak, bertindak tanduk mak ayah dia ha, Maka dia daripada itulah dia mengambil sifat perangai tersebut daripada keluarganya itu, daripada mak ayah dia Okey, qala Allah Taala dzurriyatan ba'daha min ba'd. Nah, ha, dzurriyatan ba'daha min ba'd. Maksudnya zuriat itu dia mengambil cirinya daripada generasi ke generasi. Maksudnya daripada satu tahap ke satu tahap. Okey, maknanya wayan tabi'u bi tabi'iha wa yata'atharu bi um ha. tarbiyatiha. Nah, ha, maksudnya individu tersebut dia terbentuk dengan pembentukan yang datang daripada mak ayah dia daripada keluarga dia maksudnya mak ayah dia lah wa yata'atharu bitar biyatiha. Dan individu tersebut, dia terkesan dengan tabiah pendidikan daripada keluarganya. Ha, maksudnya, ibu bapa itulah yang akan membentuk acuannya, maka begitulah ia akan membentuk anak-anak dia. Okey. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min mauludin illa yuladu ala fitrati, fa abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi kama tuntaju bahimatu bahimatun jam'a." hal tuhisuna fiha min jada'a. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak ada seorang bayi yang dilahirkan melainkan dilahirkan al-fitrah. Apa maksud al-fitrah? Okey, maksudnya al-fitrah kalau ikut uh, penafsiran di sini al-halatu mutahayyiat mutahayyiatu lil khairi. Maksudnya fitrah ini dilahirkan dalam fitrah maksudnya dilahirkan dalam satu keadaan dia bersedia untuk menerima sebarang kebaikan. Ha, menerima sebarang kebaikan. Maksudnya, apa saja kebaikan yang dibentuk, yang dicurahkan, yang diberitahu, yang dimaklumkan, yang dilihat daripada ibu ayahnya itu, dia mudah menyerap. Ha, dia mudah menyerap. Okey. Okay. Wahia halatul asli khilqati al-bashariyah. Di mana ianya merupakan, maksudnya fitrah itu merupakan asal kejadian manusia untuk menerima sebarang kebaikan. Okey, fa yuhawidanihi maka kedua ibu bapanya itu kedua ibu itulah yang akan nak menyahudikan dia ataupun nak menasranikan dia ataupun nak memajusikan dia. Nah, jadi terserah pada mak ayah dia lah macam mana nak membentuk anak-anaknya itu. Okey, kama tuntaju bahimatu bahimata jamak. Nah, uh, sebagaimana dia kata dilahirkan bahimah maksudnya haiwan haiwan-haiwan macam haiwan seperti lembu kambing itu dia dilahirkan dalam bentuk bahimatu jam'a ai kama talidu al bahimatu bahi kamilatul adha la naqsa fiha maksudnya sebagaimana haiwan itu dia melahirkan anaknya yang sempurna tubuh badannya anggota dia yang tidak ada cacat celah padanya ha, maksudnya asalnya haiwan ni begitulah juga kalau dia lahir dia, dilahir, dia melahirkan anaknya itu dalam keadaan sempurna tubuh badan anggota tubuh badannya. Okey, hal tu hisuna fiha min jar'a. Adakah Nabi tanya, adakah kamu akan melihat padanya ada jada'a? Ah? Jada'a ah ni maksudnya adakah kamu lihat ada yang akan terpotong terpotong telinga? Maksudnya adakah kamu melihat ada adakah di, kalangan haiwan yang dilahirkan itu uh, dia dia melahirkan anak yang ada yang cacat uh, uh, seperti terpotong telinga. Okey. Itu soalan yang Nabi tanya kerana ghalibnya, haiwan tersebut dilahirkan dalam keadaan sempurna. Okey. Dan kalau ada berlaku kalau ada berlaku cacat tersebut macam mana dia punya senario dia? Nah, dia kata ai nama mayah dusufiha jadak wa naqsu bada wiladatiha. Dia kata sesungguhnya berlaku pada haiwan tersebut jadak jadak uni maksudnya terpotong telinga wa naqsu ada cacat kurang tersebut selepas dilahirkan sebenarnya lah bi tafsir minal bi minal bi'ati muhitati biha. Sebenarnya dia sebenarnya adalah kesan daripada alam yang mengelilinginya yang melibatkan manusia dan lain-lainnya. Nah, jadi kadang-kadang kalaulah berlaku kecacatan kepada uh, haiwan tersebut adalah berpunca daripada suasana sekelilingnya yang dilakukan sama ada manusia yang merosakkan bagi air yang tidak sihat ataupun manusia yang mencacatkan dia semasa dia berada perut ibunya seperti dia dicederakan dan dipukul ibunya, kemungkinan besar bayi anak haiwan tersebut dilahirkan dalam keadaan tidak sempurna. Jadi maksudnya asalnya haiwan ini dia kalau tidak ada gangguan duduk dalam keadaan suasana yang, yang sempurna tidak ada gangguan maka dia akan lahirkan anak yang sempurna cukup anggota tubuh badannya. Melainkan kalau ada gangguan uh, sekeliling seperti diberi makan makanan yang beracun ataupun makanan yang tidak sihat ataupun disakiti oleh manusia ketika dia ibunya mengandungkannya kemungkinan besar dia akan lahir dalam keadaan cacat maka begitulah dia kata wakadali halul insan maka begitulah juga dengan keadaan manusia takuna istiqamatuhu maka au inhirafuhu Rahna bi'atil lati yang sya'u fiha. Maka begitulah juga manusia. Sama ada dia tu istiqamah. Istiqamah ni maksudnya dihidup dalam keadaan yang betul, yang lurus, mengikut peraturan yang, yang ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya. Ataupun inhiraf. Ataupun dia tu seleweng. Dia tu seleweng. Hidupnya adalah rahna bi'ah. Dia bergantung kepada bi'ah. Suasana so sekeliling yang dia membesar dan dia dia membesar dan dia hidup padanya. Ha, ya tarara'u ni maksudnya juga adalah samalah dia, dia dia lahir dan membesar padanya. Ha, jadi pentinglah di sini nak nak memberitahu bahawa suasana sekeliling yang membesar pada seorang manusia tersebut adalah sangat penting untuk nak membentuk keadaan dirinya sama ada di istiqamah ataupun dia menyeleweng. Okay, wabina'un al wabina'an ala masabaqnaku. Jadi berasaskan kepada apa yang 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 dijelaskan di sini, kita boleh mengatakan dia kata innal farda juz'un min al-usrah bahawa seorang individu itu merupakan individu itu atau seorang manusia itu adalah sebahagian daripada usrah sebahagian daripada keluarga kan ha, kita sebagai seorang anak adalah sebahagian daripada keluarga yang terbentuk daripada mak ayah kita kan Ha, jadi mungkin di kalangan uh, kita sini kita ada ada adik beradik. Mungkin kita seorang saja adik beradik anak tunggal. Kemungkinan kita ni ada ramai adik beradik lima enam orang. Okey, jadi kita ni adalah sebahagian daripada keluarga kita. Ha, kalau kita ada mak ayah kita, kemudian kita ada beradik lima orang, ha, maka kita adalah sebahagian daripada satu keluarga yang terbentuk daripada tujuh orang. Mak ayah dua orang, lepas tu adik beradik kata lima orang jadi semua tujuh. Ha, jadi kita ni merupakan sebahagian daripada keluarga. Kemudian wal usra tu juz'un minal mujtama'i. Dan keluarga ini pula adalah sebahagian daripada masyarakat. Ha, kalau kita duduk di kampung, kampung Gombadak. Ha, jadi kampung Gombadak ini merupakan satu masyarakat yang besar yang terbentuk yang boleh membentuk satu kampung. Nah, ha, jadi keluarga kita ni adalah sebahagian daripada penghuni kampung Gombadak. Nah, ha, kalau Gombadak sekarang ni pun dah semakin besar, sudah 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 membesar. Dia ada kampung Jati, ada kampung uh, ha, pelbagai kampung lah yang sudah terbentuk daripada kawasan Gombadak ni. Ha, maka menunjukkan bahawa satu keluarga itu dia akan daripada keluarga yang banyak-banyak akan membentuk satu masyarakat. Kemudian wadi'ah matun asasiyatu fihi. Ha, nah, di mana keluarga ni merupakan satu tonggak dan tonggak yang asas dalam membentuk masyarakat itu. Jadi faida saluhat al usratu apabila keluarga itu baik maka sulha fardu. Ha, nah, jadi keluarga itu baik maksudnya mak ayah dia baik maka individu tersebut akan jadi baik juga. Ha, nah, kerana pentingnya mak ayah ini kalau mak ayah tersebut orang yang baik, orang yang ikut peraturan Allah dan Rasul, insya insyaAllah anak tersebut akan turut sama menjadi yang terbaik juga. Wa idha salah al-fardu, al-usrah. Nah, jadi apabila individu itu baik, maka juga dia akan membentuk keluarga yang baik. Nah, jadi ayah, kan, ibu, itu dua baik. Kemudian mereka ni berkahwin, nah, maka tentu apabila dua-dua individu ini baik, dia juga akan menjadikan keluarganya adalah keluarga yang baik. Jadi tentu sekali wasaluha al Dalam masa yang sama masyarakat juga akan jadi jadi baik. Okey. Walidhalika dengan sebab itu aula al-islamu al-usrata riayatan balighatan wa inayatan faiqatan. Jadi dengan sebab itulah Islam mengambil berat memberi aulawiyat, memberi keutamaan tentang keluarga ini satu riayatan balirah. Dia memberi satu perhatian yang lebih. Wa inayatan fa'iqah. Dan mengambil berat betul lah tentang keluarga ini. Nah, jadi maksudnya Islam ni dengan bahasa yang mudah menitik beratkan tentang keluarga. Wa syaghala al-usratu hayizan kabiran min ahkam al-Quran wa sunnah. Di mana keluarga ini, maksudnya konsep keluarga ini, dia mengambil satu kedudukan yang besar daripada hukum hakam, Quran dan sunnah Nabi SAW. Maksudnya kalau kita nak bercakap tentang keluarga, dalil-dalilnya terdapat uh, ataupun sumber-sumbernya terdapat dalam Quran. Dan juga kalau kita nak bercakap tentang keluarga, memang banyak disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ini adalah uh, bagian pertama, insya-Allah kita akan sambung pada klik yang berikutnya. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.